Okey, hari ini satu inisiatif yang baru yang sebenarnya, dan saya berkeyakinan tidak ada PBT-PBT lain yang melaksanakan satu program seperti apa yang dilaksanakan oleh Dewan Bandaraya Kuala Lumpur, di mana penyewa-penyewa kita yang daif, ibu tunggal, OKU, balu, miskin dan tidak berkemampuan untuk bayar sewa rumah dia, dia ada tertunggak. Apa yang kita lakukan sekarang ini, Dewan Bandaraya tolong bayarkan untuk mereka secara one off. Dato' Bandar telah menyediakan lebih daripada RM17 juta untuk program ini, dan hari ini kita telah agihkan kepada 350 orang sebanyak RM4.2 juta. Jadi program ini saya ingat tidak ada PBT-PBT lain yang prihatin seperti apa yang dilaksanakan oleh Dewan Bandaraya Kuala Lumpur, kerana kita nak bantu pada rakyat. Kerana kerajaan yang ada ini merupakan kerajaan yang melihat dan mendengar dan juga memantau masalah rakyat. Apatah lagi di Kuala Lumpur ini, kerana dia mempunyai bandar, kemiskinan dalam bandar amat lebih ketara daripada kemiskinan di luar bandar. Dengan ada persepsi itu, maka kita mengambil tindakan untuk memudahkan kehidupan rakyat dalam kota. Dan selain daripada itu, kita juga telah mengagihkan lebih kurang kepada 57 surau sebanyak RM8,000. Ini untuk mereka melaksanakan program-program keagamaan di surau-surau. Dan kita juga sedang berbincang selain daripada surau, kalau apa ni, tempat-tempat ibadah yang lain, agama yang lain, jika mereka memerlukan bantuan daripada Dewan Bandaraya, kerana kebanyakan mereka ni mereka mempunyai dana yang tinggi. Kalau surau dan masjid ni tidak punya dana, jadi mereka juga boleh berhubung dengan pihak Dewan Bandaraya Kuala Lumpur. Kita akan melihat bagaimana kita dapat membantu apa ni, agama-agama lain juga untuk menggiatkan program keagamaan mereka. Okey.